Hai, Muaz Malik di sini. Jadi hari ini kita di PCOM PC Fair 2014 di KLCC. Apa yang anda lihat sekarang ialah Asus Zenfone 6. Asus Zenfone 6 ini adalah phone tablet dari tablet baru daripada Asus yang menyertakan skrin HD 6 inch. Ia juga menggunakan prosesor daripada Intel, iaitu Intel Atom Multicore, iaitu kira sebenarnya ialah dual core darab 2 2.0 GHz. Ia juga didatang dengan 2GB RAM. Phone ini didatangkan dengan dua kamera, iaitu satu di belakang iaitu 8 megapixel autofocus f2.0 aperture, dan di hadapan pula ialah 2 megapixel. So di sini saya ingin menunjukkan contoh interface kamera yang ada pada Asus Zenfone 6. Okey, untuk handphone ini didatangkan dengan dua SIM standby slot. Jadi untuk mereka yang di luar sana yang mencari phone tablet yang support dua SIM standby mode, ini mungkin phone yang anda cari. Ia juga mampu support micro SD up to 64GB. Untuk bateri pula 3230 mAh, dan menggunakan handphone ini menggunakan Android 4.3 Jelly Bean. Jadi itu saja daripada saya, Muaz Malik. Terima kasih.